Bismillahirrahmanirrahim. Dalam video kali ini, saya akan tunjukkan bagaimana hendak menghasilkan jadual mengikut format yang ditetapkan dalam gaya penulisan EBA versi 7. Jadi kalau kita lihat di sini, ini adalah carangan jadual yang diletakkan di dalam manuskrip yang nak dihantar ke jurnal. Maka kita dapat lihat beberapa ciri yang dinyatakan di sini. Sebagai contoh, table 1 itu katanya diletakkan dalam bold, manakala caption ataupun tajuk jadual itu diletakkan dalam italics, dan juga setiap katanya dimulakan dengan huruf besar kecuali huruf kecuali perkataan seperti off dan juga end. Dan kita lihat isi jadualnya adalah dalam center alignment. Perhatikan bahawa hanya ada garis melintang, tidak ada garis bergerak. Dan garis melintang itu pun hanya untuk header ataupun kepala jadual dan juga kolom yang akhir sekali, row yang akhir sekali. Dan dalam kes ni sebab ada dua bahagian di dalam jadual ni, ada garis melintang di tengah-tengah jadual. Jadi kalau di dalam artikel yang telah diterbitkan, mungkin beginilah rupanya. Ini adalah jadual yang saya ambil dari satu artikel yang telah diterbitkan dalam jurnal EBA. Jadi bagaimana kita nak ubah daripada rupa yang sebegini kepada rupa yang sebegini? Jadi kalau kita ada satu jadual saja, mungkin kita boleh bermain dengan border untuk jadual. Tapi kalau ada banyak jadualnya, maka lebih elok kalau kita gunakan kaedah yang lebih efektif. Jadi caranya ialah kita klik pada jadual itu dan kita pilih menu table design. Dan perhatikan kita ada banyak table styles di sini, dan kita boleh klik salah satu dan mengubah jadual kita. Dan sebenarnya saya nak masukkan satu jadual, gaya jadual yang saya namakan table EBA. Jadi kalau kita lihat, kalau saya klik di sini, maka jadual kita terus berubah lah. Tapi sekarang ni kita lihat bagaimana nak meletakkan gaya jadual ini di dalam pilihan untuk kita gunakan dalam dokumen-dokumen yang seterusnya. Jadi apa yang kita buat ialah klik pada butang ini dan kita pilih salah satu sama ada nak modify table style ataupun new table style. Kemudian saya boleh berikan nama 7 APA table. Dan untuk keseluruhan jadual ini, seperti yang saya cakap tadi, kita nak gunakan center alignment, maka kita boleh ubah alignment. Ini untuk the whole table ya. Kita ubah alignment dia kepada align center. Manakala untuk kolom yang pertama, first column, kita gunakan left alignment. Kita hantar ke tepi, ke kiri. Untuk bordernya pula, kita gunakan header row. Header row tu kita nak letakkan top border. Klik. Kemudian kita nak juga kita nakkan juga bottom border. Dan klik. Dan kita nak letakkan bottom border di bawah ni. Jadi kita for some reason kita kena gunakan option whole table dan juga klik pada bottom border. Jadi kalau ikutkan nampak dah selesai. Dan kita boleh pilih option ini, new document based on this template. Maknanya apa-apa dokumen baru yang kita akan hasilkan, dia akan ada di dalam pilihan table styles ni. Jadi kita boleh klik OK. Kalau nak bermain lagi dengan pilihan lain seperti font, size dan juga ketebalan garis ataupun bentuk garisnya, bolehlah diubah mengikut kesesuaian. Jadi kita klik OK, dan bila kita scroll ke atas, kita dah ada 7 AP table. Jadi just klik di situ, maka kita dapatlah kita punya table dengan rupa yang sepatutnya. Dan kalau dalam APA table tadi kita lihat sebenarnya tak ada kolom untuk nombor, jadi kita boleh delete kolom ini. Dan kita boleh buat penyesuaian lain yang perlu, mungkin di segi line spacing dan sebagainya.
Okey, jadi begitulah cara yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan tabel ataupun menghasilkan jadual menggunakan format yang betul dengan cepat ya, dan kurang kurang kesilapan. Okey, itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi dalam jadual dalam video yang lain.